Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, bersyukur kita pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Hari ini kita dipertemukan lagi dalam siri bedah buku ataupun buka buku. Hari ini kita akan bedah buku yang berjudul Tundukkan Hati. Buku ini adalah karangan khazanah yang ditinggalkan oleh almarhum Tuan Guru Ni Abdul Aziz kepada kita semua. Dan buku ini waktu itu saya beli di kedai buku Sandapak Keningau dengan harga lebih kurang Rp18. Agak murah, tetapi sesuai dengan isi dan juga manfaat daripada buku ini. Buku ini sebenarnya adalah antara buku yang boleh kita manfaatkan untuk kita baca, untuk kita menyelami rasa seorang ulama besar sewaktu hidupnya, yaitu almarhum Tuan Guru Ni Abdul Aziz Nikmat. Buku Tundukkan Hati, Rahasia Keikhlasan Hidup di Dunia yang Fana ini merupakan antara buku yang berkaitan dengan religious life ataupun buku-buku yang berkaitan dengan bimbingan macam mana untuk kita hidup dengan secara sederhana sesuai dengan nuansa Islam, syariah Islam. Tundukkan Hati ini adalah buku yang telah dipublikasikan oleh An Bakri Publika Sendirian Berhad dan juga mengandungi lebih kurang 145 halaman sahaja. Dan buku ini tergolong buku yang sangat sederhana, mudah untuk kita hadam sebagai orang awam. Buku ini dengan bab-bab yang ditetapkan memberikan masa untuk kita membaca dan juga memahami serta memikirkan dengan lebih leluasa tentang hati. Seperti yang kita telah maklumi, pada saat beliau balik daripada bumi Mesir, beliau balik dan terus memulakan siri-siri kuliah beliau dan juga siri-siri khutbah beliau daripada masjid ke masjid di seluruh negeri Kelantan pada tahun 1969. Dan usaha itu tidak pernah berhenti sehinggalah beliau meninggal dunia pada tahun 2015 yang lalu. Dan beliau ini sangat diakui sehingga kan dalam bidang politik bermula pada tahun 1990 beliau telah diangkat, diberikan amanah untuk mentadbir negeri Kelantan Darul Naim yang disebut sebagai Serambi Makkah, Malaysia. Waktu itu pada tahun 1990 beliau telah dilantik sebagai Menteri Besar Negeri Kelantan Darul Naim, sehinggalah beliau akhirnya berundur daripada bidang politik pada tahun 2013 dan digantikan oleh Menteri Besar yang baru. Panjang waktu daripada tahun 1969 sehinggalah beliau wafat pada tahun 2015, beliau tidak pernah berhenti untuk menyampaikan aspirasi, ilmu dan juga pengalaman-pengalaman rohani beliau, ilmu beliau. Tidak pernah berhenti untuk berdakwah kepada umat, khususnya di negeri Kelantan dan secara umumnya di negara Malaysia. Buku ini mengandungi 16 bab, dan yang menarik di dalam setiap pembahasan ataupun bab-bab dalam buku ini
diselitkan kisah-kisah yang menarik tentang perkara yang diulas ataupun yang diutarakan oleh penulis. Secara singkatnya, buku ini membahas tentang perkara yang paling asas, paling dasar dalam kehidupan kita sebagai manusia, yaitu berkaitan dengan hati kita. Walaupun tidak disentuh secara khusus bagaimana hati itu diurus di dalam ini, tetapi apa yang dibentangkan oleh penulis akhirnya akan kembali kepada bagaimana untuk kita merealisasikan usaha untuk kita sentiasa menundukkan hati dalam perjalanan hidup kita. Seperti yang kita tahu, kita ini diberikan indera telinga ataupun pendengaran, diberikan indera penglihatan. Kemudian dalam masa yang sama kita diberikan indera yang satu lagi, yaitu fuad ataupun mata hati. Dengan tiga komponen ataupun tiga indera utama yang dibekali oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu pendengaran, penglihatan, dan juga fuad, akhirnya seseorang itu tumbuh sesuai dengan umurnya, dewasa dengan kombinasi tiga indera yang utama ini, yaitu pendengaran, penglihatan, dan juga fuad. Dan di sebalik itulah baru terbentuknya akal fikiran seorang manusia. Baik, hati adalah maharaja di dalam diri seorang. Hati adalah umpama raja di dalam kerajaan yang kecil, yaitu diri seorang manusia. Di dalam buku ini, apa yang paling mengesankan kepada kita ialah usaha dan juga bimbingan daripada seorang yang bergelar mursyid, pembimbing, di mana almarhum ini sering menyampaikan hujah-hujahnya dan juga nasihat-nasihatnya berdasarkan kepada sumber yang utama di dalam agama kita, yaitu Al-Quranul Karim dan juga sunnah-sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan apa yang lebih menarik lagi adalah apa yang diimbas oleh buku ini adalah pengalaman langsung daripada almarhum Tuan Guru Ni Abdul Aziz Nikmat itu sendiri. Jadi alhasil, buku ini adalah bersesuaian dengan temanya, yaitu bagaimana untuk kita membuai hati kita, memujuk rasa kita supaya tetap istiqamah di jalan yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala, agar kita tidak lari koordinatnya dalam menempuh ehwal-ehwal yang berkaitan dengan kehidupan kita, yang berkaitan dengan masalah-masalah hidup kita, dengan masalah dunia kita, dan juga bagaimana untuk kita tetap istiqamah untuk mengejar keperluan hidup cemerlang akhirat kita. Tuan-tuan, buku ini saya sangat syurkan untuk tuan-tuan, untuk saudara-saudari dapatkan di pasaran, di kedai dan sebagainya, dan bolehlah dijadikan sebagai koleksi dan juga barangkali diberikan kepada orang lain sebagai hadiah, buat tangan dan sebagainya. Semakin banyak kita berkongsi dengan orang lain, mudah-mudahan manfaat daripada buku itu bukan saja dinikmati oleh orang yang menerimanya, yang mengamalkannya, tetapi kita juga mendapat manfaat yang sama, baik dari segi sedekah ilmu dan juga sedekah kebaikan. Demikian bedah buku saya pada hari ini berkaitan dengan buku karangan almarhum Tuan Guru Ni Abdul Aziz Nikmat yang berjudul Tundukkan Hati. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.